Dah rekod ke? Dah. Dah rekod lah. Okay, go. So, penat. Dan penat. Dan penat. Settle. Settle bakar lemak. Tak ada lemak lagi. Settle bakar kalori. Gelap. So, nak pusing. Ui, jatuh tu. Ya, nampak. Nampaklah. Long. Ada banyak je. Tak cantik. Mak. Mak. Anak. Eh, aku ni lah ya. Weh. Shine.